ربي العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak-pihak lelaki yang bagus saja. Cakapannya terlambat sikit lah eh. Ya. Yelah, kita faham lah tentang keadaan teksi. Tunggu bas dia. Alhamdulillah lah, tapi dah selamat sampai di tempat kami ni lah. Jadi saya ni wakil daripada pihak sebelah perempuan lah. Jadi saya rasa boleh siapa saya. Namanya siapa? Yusuf saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili abang saya, ya, ayah kepada Wan. Sampai salam mereka pada kesemua sini. Waalaikumsalam. Mereka ialah tak ada tempat hadir lah. Kerana sana pun ada jamuan. Eh. Jadi ini adalah perjanjian kuari pada anak saudara saya yang di sini. Antaranya ia sebanyak 8,000 bersih dan sebentuk cincin. Dan ikatnya selama 1.5 tahun. Tapi kemungkinan kalau ada rezeki mungkin dipercepatkan. Itu insyaAllah lah kami akan datang. InsyaAllah. Jadi nanti boleh lagi lah. Jadi macam barang-barang ini adalah hadiah daripada makcik-makcik Wan semua. Dan juga kalau ada apa-apa, ini saya amanah lah kepada diorang. Kalau ada apa-apa, bisalah. Tapi kalau boleh, insyaAllah sampai ke jenjang pelamin lah ya. InsyaAllah. Dihalalkan semualah. InsyaAllah lah ya. Ya. Sekiranya sudi menerimanya. InsyaAllah. Saya pun menerimanya dengan hadiah kelas. Apa yang aku nak bawa. Yang membawa hadiah-hadiah ni untuk kami. Kami terima kasihlah banyak besar. Besar harapan kami lah. Jangkaan kita tak adalah macam gini. Ini semua setakat saja. Saya kan setakat cincin saja. Itu maksud saya lah. Tapi alhamdulillah lah. Alah kita ni keluarga besar. Jadi sesekali dah kena kahwin, banyak yang kekurangan. Jadi dia punya tempoh masa tu setahun. Ya, itu kalau ada rezeki insyaAllah dipercepatkan. Dicepat tu dalam berapa lama? Mungkin setahun ke? Dia lah itu antara Cik Husna dengan Mak Cepat lah eh. Mudah-mudahan cepat lah. Cepat nanti dia punya umur tak cukup. Masalah. Kalau mak saudara nak sponsor pun boleh juga. Itulah siapa dah tahu. Jadi ini saya ucapkan terima kasih banyak kepada pihak Puan yang sudi membawa barang-barang dia yang saya tengok. Jadi baru pertama kali nak melangkah ni. Jadi setakat apa adalah yang saya boleh kemukakan. Jadi saya pada pihak Husna sahajalah keluarga ni beri salam kepada ayah ibu Wan dan keluarnya sendirilah. Saya salamkan, bilangkan banyak-banyak terima kasih kamu sudi dan menerima apa yang diberi dan kehadiratkan. InsyaAllah eh. Cincinnya tak ada, nanti dia orang nak nanti kita ada nanti dah habis ni, nanti kita buat mampu sana. Yang pihak kita keluarkan dari sini. Tadi tak ada yang nak melihatnya. Tinggal tak payahlah. Saya akan suruh ini kakak Yuan. Kakaknya yang akan menyalurkan cincin. Tapi buat masa yang tunggu, kita nak baca doa. Yalah, nanti ya. Kita habis baca doa. Kita jemput lah. Tak apa, banyak masuk. Tak apa, sekarang main. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحيم الحمد العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sebelumnya ya kita dah menerima apa-apa hadiah daripada ini, kita mulai dengan membaca Fatihah sekali. Khusus untuk kedua ibu bapa kita, kaum keluarga, sahabat handai, jauh dan dekat yang telah kembali ke rahmatullah. Ila hati Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi walidina wa walidikum wa ila arwahil muslimina wal muslimati kafatan amma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين. اللهم جملنا العافية والسلامة وأمنا بالتقوى والاستقامة وعنا من موجبات الندامة آمين. يوم القيامة آمين. إنك سميع الدعاء آمين. يا أرحم الراحمين وصل اللهم بجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في صحة وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا جواد يا كريم اللهم إني أتوجه إليك بحبيبك ونبيك نبي رحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في قضاء صاحب البيت وأهل فضلها يا كريم يا كريم يا كريم فضلها يا كريم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وفي الأهل والجسد والمال والولد والمسلمين أجمعين اللهم ارزقنا صحة في تقوى وطول عمر في استقامة ورزقا واسعا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه لا تعذبنا عليه يا الله يا كريم اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم اغفر لصاحب هذا الطعام وارزق من حلال وينجبه عن الحرام وأتمم نيته وتقبل ضيافته واغفر لنا وله ولموتانا ولموتاه يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
المؤمنين بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kasih mitra, berbanyak insya Allah mudah-mudahan dengan berkat doa yang mitra berikan, mudah-mudahan semuanya terselamat daripada awal hingga akhir sahaja. Mudah-mudahan. Jadi silakan yang masuk.